So, korang semua dah lari belum? Hello, Assalamualaikum semua. Kembali lagi dalam Harian Channel Studio. Okey, hari ni aku nak buat larian sebelum buka, lebih kurang 30 minit. Larian simple, tak susah mana, lari dalam low intensity. So, apa lagi? Let's go, check it out. So, sebelum aku mulakan harian, aku dah tunjuk kat korang. So ini adalah data fields yang aku baru install daripada Garmin apps. So daripada sini, kalau korang boleh tengok, ini adalah percentage HRR, heart rate reserve. So dia akan bermula pada 45% sehingga ke 100%, iaitu zone 5. Tapi untuk hari ni aku akan fokus kepada zone 1 dan zone 2, iaitu 45% sehingga ke 65%. So ini adalah BPM dalam Garmin apps. Korang boleh tengok So kat sini sama juga, 45% ke 65% zone 1. So ini kalau aku nak tengok BPM lah. Tapi aku lebih prefer untuk melihat percentage. So lagi mudah untuk aku nak monitor heart rate. So apa lagi? Let's go. Aku sekarang baru je start lari. Baru masuk macam area taman. RTM Kajang ni macam kawasan looping lah kiranya. Satu looping lebih kurang 500 meter. So kalau aku buat 30 minit, aku akan buat 3 looping dalam lebih kurang 10 minit kat sini. Baru aku masuk ke taman. Adalah besar mana, tapi inilah route yang paling selamat lah, paling selesa untuk aku buat workout dan sebagainya. So korang tengok road So, let's go, kita keluar. Okey, sekarang kita akan masuk ke taman. Kita akan main looping dalam taman. Besar lah juga taman ni. So, let's go. So, jadinya sambil aku berlari ni, aku nak share pertengahan larian. So, lebih kurang 16 minit, menunjukkan 2.5 km. Ada orang tanya, kenapa degupan jantung atau HR tinggi apabila korang berlari sebelum berbuka puasa? So korang akan tahu, ada beberapa faktor yang mempengaruhi HR ketika anda berlari. So yang pertama adalah dehidrasi. Dehidrasi bermaksud air dalam badan berkurang. Bukan dalam keadaan normal kita tidak berpuasa. Apabila air dalam badan berkurang, kandungan darah dalam badan turut berkurang, dan dia akan mempengaruhi penyejukan badan ketika anda berlari. Tu apa analogi yang aku boleh fahamkan kat korang semua. Dalam darah ada mitochondria. Mitochondria ni menghantar oksigen ke seluruh badan. Jadi apabila air dalam badan berkurang dan menyebabkan darah dalam badan juga berkurang, jadi oksigen tidak dapat beredar ke seluruh tubuh badan dalam keadaan normal. Jadi proses penyejukan badan dia tidak bergerak dalam keadaan normal. Bila korang berlari, korang berpeluh. Jadi apabila berpeluh, korang perlukan satu proses penyejukan badan. Jadi peluh-peluh yang korang ada kat kulit tu dia akan tersejat naik ke udara. Jadi itulah menyebabkan proses penyejukan badan dan HR korang akan mula menurun.
Jadi apabila korang berpuasa dan korang berlari dalam keadaan tidak cukup air dalam badan, proses penyejukan badan tu dia tidak bergerak dalam keadaan yang seperti biasa. Jadi menyebabkan HR korang meningkat daripada biasa. Dia tak ada normal, jadi sebab itulah korang lari. HR korang walaupun korang struggle nak stay dalam zone 1, tapi akhirnya korang akan pergi ke zone 2 dan zone 3. Faktor yang kedua adalah suhu persekitaran. Suhu persekitaran ni memainkan peranan penting untuk setiap pelari, di mana dia akan mempengaruhi HR dan juga korang punya pernafasan. Apabila menurut kajian daripada seorang profesor yang namanya Owen Anderson, dia mengatakan suhu larian optima adalah 10 darjah Celsius dalam keadaan bumi yang rendah, cuaca yang dingin, dan juga lari dalam permukaan yang flat kiranya. Tapi disebabkan di Malaysia ni kita tahulah suhu persekitarannya average purata suhunya ada lebih kurang 30 ke 35 Celsius. Dan lagi bila anda berlari waktu petang, kalau sejuk tu kira satu kesyukuran, kalau panas tu apa nak buat, kita kena terima lah. Dan juga humidity kita agak tinggi di Malaysia ni, jadi korang kena tahu dia akan memberi kesan di anda punya pernafasan dan juga akan menyebabkan HR anda meningkat naik. Faktor yang ketiga adalah berlaku penipisan glycogen dalam badan anda sendiri. Tahap karbohidrat dalam badan berkurang dan menyebabkan korang punya berlaku depletion glycogen. Bila korang berpuasa satu hari, korang punya karbohidrat dia mula menipis. Dan apabila korang berlari pada waktu petang sebelum berbuka puasa, jadi kegunaan sumber tenaga utama adalah lemak. Itu sebabnya orang kata kalau anda ingin berlari sebelum berbuka, benda yang sumber utama yang akan disentuh dahulu adalah lemak. Jadi korang kena tahu proses penggunaan lemak adalah sangat sukar pada waktu begini dan ia memerlukan penggunaan oksigen yang lebih. Jadi secara langsung akan mempengaruhi heart rate korang sendiri. Jadi kondisi begini memerlukan latihan dan kondisi yang betul sekiranya anda ingin berlari dalam tahap level glycogen yang rendah. Dan faktor yang lain ada juga, banyak juga faktor-faktor yang lain. Cumanya faktor yang lain dia tidak kritikal seperti 3 yang aku sebut ni lah. Macam stres, tidur dan sebagainya. Dia adalah faktor lain mempengaruhi HR, tapi itu adalah faktor yang kecil berbanding dengan 3 tadi lah. Yang pertama dehidrasi, yang kedua faktor suhu persekitaran, dan yang ketiga penipisan glycogen. So aku nak habiskan larian lah, lebih kurang 10 minit habis lah sampai rumah. So let's go, check it out. So lebih kurang 10 minit sebelum aku habiskan larian ni. So sekarang dalam Taman Mesra Kajang. So sebenarnya aku ada kat depan rumah Heidi. Heidi mana Heidi? Kalau aku memang selalu lari kat sini. Pak guard kat taman ni pun dah kenal aku lah. Kalau aku lari waktu awal pagi, pukul 5 pagi pun aku dah biasa lari kat sini. So dia memang benar kan aku lari kat sini. So taman ni agak selamat lah kalau kau nak lari. Siapa saja boleh lari kat sini. So lagi 10 minit, let's go. Jalan lenggang weh, tak ada kereta pun. Kalau macam ni